Bini payah dengar kata. Nak nasihat guana kau. Dulu masa belum nikah, dengar molek kata kita. Lening jadi kerah kepala. Ha. Jawabnya dak bini mu seorang. Nampak? Ha. Nah, kata-kata gitu belaka. Benda opah ni dia kerah kepala. Dia nampak je lembek yang sebenarnya kerah. Kita nampak kerah yang sebenarnya lembek. Neh. Ha. Itu sajalah cerita dia. Neh. Ha, tak salah kata bini awak seorang. Bini tu imang pula. Dia dalam lembuk tu dia kerah. Nak rapuan. Sebab itulah dia rapuan tak boleh duduk seorang. Bila dia muda, dia kena duduk bawah ibu bapa. Bila dah dewasa, dia kena duduk bawah suami. Pasal dia jenis dia lewat kira cara. Kena ada sama orang jaga dia. Faham tak? Itu syariat ni. Masa dia muda, duduk bawah jagaan ibu bapa dia. Dia tak boleh. Lepas dia dewasa, dia duduk seorang. Ini punah dia. Dia kena ada orang jaga dia. Nampak? Iaitu suami. Ha, jadi kalau kerah kepala, tak boleh lah. Melainkan dengan cara kita berlembuk dengan dia. Dia lembuk dengan nasihat kadang-kadang. Kadang-kadang baca Quran, baca hadis, dia jadi lembuk. Kadang-kadang tak. Tapi ada dia kalah orang puan. Nampak? Ha, kalau nasihat sangat tak jadi apa. Lawan juga. Wak balik borang poligami. Wak lolok je. Ubuh atas meja. Wak lolok guting gambar 3-4 keping. Nampak? Menangis lok dapur. Wek, wek, wek. Ha, dia alah kot waktu. Ha. Tak boleh dia kalau waktu. Rata-rata tak boleh. Ha, dia mati dah dia bangun mula marah. Neh? Ngamai rupuan. Ha. Jadi pandai-pandai dah bini kita. Neh? Ha. Jangan kita kerah sangat. Jangan lok belaka. Neh? Lawang etek, turuk etek. Kerana dia tulang yang bengkok. Neh? Turuk belaka, botok kepala kita. Habis. Tak kedar tu kalau boleh dengan keling-keling kain yang buat balik rumah. Tak usah kata kain. Neh? Dengan tokai keling tu dia nak beli. Neh? Ada orang puang dia macam budak-budak. Ha, budak-budak kan? Gitu lah. Ibrahim main. Sebab tu bila kita akad nikah jangan ingat sedap je. Eh? Aku terimalah nikahnya dengan mas kahwin yang tersebut itu... So. Dia kekek? So. Eh, dia... Eh, dah kekek. Ada mari. Ha. Tak teringat dah tak dia tadi. Allahu Rabbi. Biarlah. Dia penyeri majlis. Ha. Orang Kuala Lumpur nak tengok sangat. Jadi nak ajak pergi kuliah Kuala Lumpur sekali. Jadi kita akan kutip derma nak bagi yang tajir hotel dia. Boleh? Boleh tak? Boleh. Ha? Siar seorang boleh. Dah tidur hotel. Ha. Dua malam. Orang Kuala Lumpur nak tengok, nak dengar live. Dia kata. Nak. Pasal suara dia tu ngosek. Kata. Nah. Kita tak teringat dah tadi. Kita tanya, apa belakang nak suruh tesah ke tak?